السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpah rahim dan kasih sayangnya kita dapat uh, sekali lagi malam ini berkumpul kita dapat baca daripada uh, kitab uh, Fathul Muin insya-Allah dan uh, berdasarkan muka surat jadi insya-Allah malam ni Mungkin kita sempat untuk menghabiskan uh, uh, bab inilah, insyaallah. dah sedia insyaAllah uh, sebelum saya nak baca kitab ni Sebelum uh, saya nak uh, memulakan kitab sekali lagi suka untuk kita memberi tambih tentang kepentingan tahqiq kepentingan apa tahqiq uh, masail-masail yang ada kaitan dengan maqadir syar'iah seperti mana kita maklum dalam perbahasan uh, zakat fitrah dan sudah tentu dalam bab zakat secara umum kita akan berdepan dengan uh, maqadir syar'iah kita akan berdepan dengan apa maqadir syar'iah stakat inilah maksudnya stakat ini kita dalam uh, menjelaskan maqadir syar'iah tempatan kita hanya taklid apa yang dikeluarkan oleh pemerintah tanpa kita tahu uh, wajah uh, transfer wajah transfer maksud tanpa kita tahu wajah transfer bagaimanakah uh, dibuat kiraan sehingga satu gantang satu gantang dapat dikira sebagai 2.7 kilo ataupun sebahagian negeri 3 kilo. Ha. Misalnya dalam bab dua qolah kita tengok pelbagai fatwa yang dikeluarkan. Negeri tertentu mengeluarkan fatwa. Ha. Jadi apa apa cabaran dia? Apa cabaran dia? Jadi cabaran dia ialah uh, mungkin kelemahan kita dalam mengetahui tentang bagaimana kita kita lemah dalam bab apa? pelajaran ukuran. Uh, kalau dalam matematik di sekolah ada dipelajari berkaitan dengan ilmu ukuran. Maksudnya dia adalah salah satu cabang daripada ilmu matematik. Uh, ukuran, timbangan, sukatan ada dipelajari, tetapi kita tidak uh, mungkin sebahagian kita tidak belajar langsung, ataupun kita belajar tetapi tak tak mahir, ataupun kita belajar tapi kita belajar peringkat rendah, maka di situ cabarannya menyebabkan kita tidak boleh kita tidak ada kemampuan Untuk mendatangkan pendalilan Mengapa dikatakan Kalau satu gantang itu Kilonya begini Kalau satu uh, Hasta itu Meternya ataupun sentimeternya begini Untuk kita Berpada Untuk kita lah Kita hanya berpada dengan apa yang Dibekalkan kepada kita dalam kitab-kitab oleh ulama-ulama yang ambil berat tentang masalah ini. sejarah peribadi saya pun tidak ada kemampuan untuk buat sendiri. Kita taklid je. Namun, sebagai satu tahap yang kita perlu tingkatkan dalam ilmu fiqah, yang yang di sini ah contoh bagaimana ilmu fiqah Pemahaman tentang syarak ber, perlu kita juga di samping itu mempelajari sejarah. Juga kita perlu mempelajari tentang ilmu sukatan. Kenapa saya sebut perlu mempelajari sejarah? Sebab bila disebut sa' so misalnya. Sa' so yang dimaksudkan seperti mana dalam i'anah. Sa' so yang dimaksudkan adalah sa' so nabawi. Apa maksud sa' so nabawi? Sa' so Nabawi maksudnya adalah sa' so yang digunakan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk sa' so tersebut sudah tentu kita perlukan ilmu sejarah. Kita perlukan data muzium misalnya arkib simpan sa'. So'. Kalau sa' so yang sebenar tidak ada yang pada zaman dahulu telah ditransferkan misalnya zak telah ditransferkan kepada Baghdad punya uh, khamsumi atriqli baghdadi jadi paling kurang kalau kita ulama dahulu telah buat kiraan maka kita boleh pakai namun kita ni mungkin oleh kerana kita tak ambil berat dalam kajian ini memang kita hanya semata-mata taklid langsung Satu... Sandaran untuk kita kata kenalnya begini dalam bentuk lo kita tak tahu. Ha, tapi sebenarnya dia adalah ilmu yang boleh dipelajari. Itu yang saya ini antara sudut fikah bagi muda risin yang perlu kita uh, lihat uh, bagaimana kita nak memahami kiraan-kiraan tersebut supaya Uh, dia lebih ke arah yakin uh, Bahawasanya Apa yang dikeluarkan itu sepadan Dengan Sok Nabawi uh, Dengan Sok Nabawi Sekarang ini pun ada sahabat-sahabat kita Yang telah Memperolehi Mut Nabawi Mut Nabawi Iaitu Mut yang telah dicetak Yang telah ditempa ber Bersanat uh, Saya pun ada dapat satu hadiah Daripada sahabat kita Haa uh, yang mana telah dicetak secara di Ditempa Mut nabawi Jadi kalau nut uh, Mut nabawi tersebut Sekiranya Mut nabawi tersebut uh, Dapat diketahui Maka secara umumnya Kita juga dapat mengetahui Sa' Uh, namun kena faham walaupun sa so, mazhab Hanafi punya sa so, tidak sama dengan mazhab Syafi'i. Okey? Tidak sama dengan mazhab Syafi'i. Uh, kenapa semua berzikir ni? Oh, lain ada masalah. Kan? Lain ada masalah. Ke? Hmm? Ada masalah lain ke? Uh, ada berzikir Ya Latif Ya Qawiyu Ya Matin Ya Allah uh, Cuba tengok respon sikit ada uh, Masalah lain Mungkin Sebelum kita teruskan Uh, tadi suara okey tak? Uh, sangkut tapi suara dengar tak tadi? Suara. Ah, uh, okey lah tu suara ada. Uh, jadi kita ingatkan balik tentang isu maqadir syariah yang memang dalam bab ini kita buta ha ialah pemerintah pun bukan ahli politik yang keluarkan ulama lah tapi wallahu alam adakah ulama kita yang keluarkan kadar tersebut juga uh, bertaklid dengan yang dikeluarkan oleh ulama yang di Arab ha Okey, semua dah okey ya. Eh? InsyaAllah. Kita dah boleh mula. Uh, ingat tadi. Uh, apa uh, apa isu pertama yang kita bangkitkan? Ingat balik. Dia punya isu dia, ah ha? Lokman, Ustaz Lokman, uh, dan Nuri. Isunya kita perlu tah, tahkik makadir syariah. Kalau kita baca dalam kitab-kitab feka ada tulis. Cuma isunya, bagaimana kita nak transferkan kepada metri yang sekarang, maksudnya kita apa jalan dia? Apa wasilah ilmu dia? Ha, seperti mana saya sebut tadi, wasilah ilmu dia perlu uh, perlu ada uh, maklumat arkib. Kita perlu mungkin dapatkan mood yang sebenar ataupun catatan silam dan seumpamanya. Kemudian kena faham yang metrik itu berapa sebenarnya Ah ha, di situ cabarannya ha, dalam bab ini memang kita lemah dalam bab ini memang kita lemah zero lah boleh kita kata zero kita hanya hafal je berapa kadar yang disebut begitulah masalahnya kadar-kadar dalam zakat ni memang orang yang mengajar bab zakat dia berdepan lah. contohnya kita tengok dalam fiqh manhaji lain tulis yang Dr. Wahbah tulis dalam Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu tidak sama yang Dr Ali Jumaah tulis pun berbeza. Di situ kita nak sebut macam mana? Nak tarjih yang mana satu? Kita tak ada upaya tarjih pun. Kita tak ada upaya tarjeh. Bagaimana kita nak tarjih kata yang Dr Ali Jumaah sebutkan lebih kuat berbanding Fulan, berbanding Fulan. Di situ masalahnya. Okay? Uh, saya nak uh, ini ini memang perkara pertama yang kita akan sebutkan pada malam ini. Uh, di sini saya ada bawa uh, Asanid Al-Misriyin. Uh, Asanid Al-Misriyin. Uh, Al-Azhariun tahulah. Ustaz Helmi tahu, Ustaz Abdul Rahman tahu. Uh, Asanid Al-Misriyin karangan Dr. Usamah Al-Azhari. Uh, perkara ini selalu saya sebut uh, kepada pelajar bila kita bincang isu ni. Bila kita sebutkan perkara ni. Ha, sekadar sebutlah sebagai tambik. Iaitu di dalam biodata Dr. Ali Jumaah. Ha, dalam biodata Dr. Ali Jumaah. Apa kata Dr. Usama? Wa qad dhakara lana maratan annahu sa'al al allamah al-shaykh Muhammad Khatir. Mufti diyar Misriyah. Sabiqan. Anil maqadiril madhkurati fi kutubil fiqhi. Wa Wa khususan. الدرهم والدينار وما dinar, فقال الشيخ لا fakih ولكن adalah fakih. Jadi, fakih itu pernah menceritakan kepada fakih di antaranya fakih. Jadi, saya pernah bertanya fakih. Ali Jumaah mengatakan saya pernah bertanya kepada itu adalah fakih. Jadi, fakih itu adalah fakih. Beliau bertanya kepada uh, guru beliau tentang kiraan-kiraan, timbangan-timbangan, sukatan-sukatan syarak yang ada disebut dalam kitab fiqah Khususnya apakah yang dimaksudkan dengan dirham? Apakah yang dimaksudkan dengan dinar? Maka Syekh menjawab la adri, saya tidak tahu. Ha. Syekh menjawab la adri, saya tidak tahu. Nampak? Ini mufti Diyar Mesiriah ketika itu. Syekh Muhammad Khatir uh. Kemudian Tetapi kamu boleh tanya Sarah Tukang tempa Tanya tukang tempa Mungkin dia boleh jawab Fa'inna indahum khibratan bil mawazin wal makayis Kerana di sisi mereka ada pengetahuan Aa. Berkaitan dengan Timbangan dan juga sukatan dan ukuran. Qala syaikhuna fasaltu sagah falam ya'rifu. Kata doktor Ali Jumaah, lalu saya telah bertanya kepada tukang tempe, mereka pun tak tahu. Ah, fantabahtu min yaumiha ila amrin muhim min jiddan. Maka pada hari itu saya tersedar kepada satu poin yang sangat penting. Apa dia? wa huwa anna kulla mas'alatin syar'iyyatin yatawaqqafu fahmuha ala aslin fi ilmin akhara adhhab li adrusaha fi dhalika al-'ilmi awwalan thumma arji' li qira'atiha fi Aku dapat satu perkara, aku dapat belajar satu perkara iaitu uh, masalah syarak yang untuk memahaminya perlu kita tahu ilmu lain Maka aku kena belajar ilmu tersebut dahulu Barulah aku mempelajari Masalah tersebut dalam kitab syarak Ni Dr. Ali Jum'ah punya himmah lah. ha. Lalu Dr. Ali Jum'ah berkata Aku telah mempelajari ilmu kimia Aku telah mempelajari ilmu riadah Riadah ni maksudnya ilmu matematik Haa dan aku mempelajari tentang falsafah. Aku belajar falak. Aku belajar musik. Aa, aku mempelajari ilmu pentadbiran. Aku mempelajari ilmu undang-undang dan lain-lain. Nampak? Syekh. dua kali jumpa. Ajar kita sat, uh, telah tunjukkan kita satu laluan yang sangat susahlah. Uh. Maka beliau melihat kepada ada setengah keadaan kita kena tahu juga ilmu yang kita panggil ilmu dunia sebagai pembantu untuk kita faham ilmu syarak. Ha. Huh? Uh. Sehingga Dr Ali Juma ni buku tentang muzik pun dia baca. Buku tentang not-not muzik Ha, pun dia baca. Ha, tentang apa? Not-not muzik. Okay? Ha, kita ni, kita lah. Kita ni maksudnya semua lah. kitab syarak pun tak baca. Kitab mukarrar tak baca. Tak payah cerita lah ilmu luar. Kitab mukarrar tu. Kitab yang sepatutnya pun kita tak ha, halusi. Ha, jadi sebenarnya banyak lagi kerja yang kita kena buat ha, Kurang mutala'ah Kurang membaca ha, Jadi ulama' ni dia tak boleh tak membaca Dia perlu ada tawassok ha, Dia perlu ada tawassok ha, Ustaz Abdul Hamid uh, Ketika kami khatam Bukhari Mengingatkan bahawasanya Apabila kita habis baru habis belajar Kita baru dapat pisau Kan Misalnya jadi pisau tu kena di Kena diasah Kena diasah kan? Kalau tak pisau tu Pisau je lah Tak boleh nak potong ha. Jadi itulah Haa. Mesti kena ada Kitab yang kita target untuk khatam Sentiasa ada peningkatan Haa. Mesti ada upgrade Mesti ada upgrade dalam Dalam ilmu kita jadi, kalau kitab yang mukarrar pun tak baca, tak payah ceritalah pelajaran-pelajaran yang lain. Kan? Ini kelemahan kita lah, yang kita perlu baiki. Huh? Supaya uh, supaya kita ini sentiasa ada peningkatan. Peningkatan kena ada. Sebenarnya, uh, zaman lepas belajar lah zaman belajar sebenar. Zaman dah lepas habis belajar, adalah zaman untuk belajar. Sebenarnya waktu kita belajar dulu, otak kita ni kadang otak budak-budak. Dia tak serius sangat belajar. Main-main. Kemudian otak kita tak matang. Kurang pengalaman. Bila kita dah habis belajar, kita dah dewasa sedikit. Dah tak ada fikir sangat nak main. Ha, dan kita mempunyai pengalaman hidup yang yang berbeza. Sekitaran yang berbeza. Tambah lagi orang yang dah mengajar. Ha, Orang yang, orang yang dah belajar mengajar, maka di situ sebenarnya waktu yang sedap untuk belajar, kan? Waktu yang sedap untuk belajar, kan? Ha, tapi waktu yang sedap untuk belajar ni dah kita sudah, uh, maka menyebabkan kurang. poin yang saya nak sebutkan lah ha, Itu poin yang yang saya nak sebutkan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Salatu wassalam ala syurafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Malam ini masih menyambung bicara berkaitan dengan zakat fitrah. Insya-Allah kita pada malam ini membaca pelajaran yang terakhir insya-Allah daripada bab zakat fitrah. Bagaimana keadaan pancaran daripada sini? masih lagi ada virus Alhamdulillah Ah. okay. Ta'ban Pancaran kena sasaran uh, Setakat ini kita doakan Untuk kita Dapat khatamkan malam ni uh, di di tangan saya Tangan saya ni Tengok kitab Terbalik Ustaz Muaz tingkat empat clear Masya Allah Jadi di tangan saya ni ada kitab Auzan Syariyah Auzan Syariyah Kitab Auzan Syariyah ini Adalah karangan uh, Hadrat Maulana Mufti Muhammad Syafiq uh, Hadrat Maulana Mufti Muhammad Syafiq yang dalam bahasa Arabnya beliau telah uh, beri nama Arjahul Aqwal fi Asahil Mawazin Arjahul Aqwal fi Asahil Mawazin uh, jadi bicara kita masih lagi berkaitan dengan uh, wazan uh, tujuannya untuk kita simpan dalam azam uh, supaya kita uh, Uh, me, me, mensasarkan uh, Sub uh, Tahkik dalam masalah ini Kita mensasarkan Tahkik dalam masalah ini Jadi karangan Mufti Syafiq Usmani Dalam bahasa Urdu ha, Dalam bahasa Urdu uh, Kalau tak silap saya Sudah diterjemahkan Haa kalau tak silap saya dia sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Ha, tapi saya tidak ada lah naskah tersebut. Jadi kitab Auzan Syar'iah karangan Mufti Taqi. Ha, tadi saya uh, bongkar-bongkar sikit dekat celah-celah kitab tu ada jumpa. Auzan Syar'iah beli. Saya pun tak ingat bila saya beli, saya rasa masa keluar setahun dahulu. Ah ha, Auzan Syar'iah dalam bahasa Urdu dan dalam kitab ni adalah mentahkikkan maqadir syar'iah dalam mazhab Hanafi. Jadi sudah tentu uh, hasil yang beliau natijahkan itu atas mazhab Hanafi. Cuma faedahnya kitab ini kita satu kita mempunyai suatu kesedaran tentang bahawasanya ulama perlu mempunyai upaya untuk tahqiq tersebut. Dan yang kedua, mungkin kita boleh tiru cara bagaimana beliau mufti syafi' usmani telah tahkik masalah tersebut daripada uh, kitab-kitab mazhab hanafi cuma kita transferkan ke dalam mazhab syafi'i. Uh. Uh, saya baca sikit mukadimah ni, kenapa beliau menulis kitab ni? Kenapa? Ah uh. kelehas sekarang? okey tak ada masalah pucong ustazul fadli uh... jadi dalam mukadimah kitab ini mufti Syafiq usmani menyebut mengapa beliau menulis kitab ini uh, saya saya uh, perlu uh, terangkan sedikit Supaya kita mengambil cakna tentang masalah ini Kata Mufti Syafiq Syariat ke bohut se ahkam nap se muta'alik hai Jin ko ab hazra sallallahu alaihi wasallam ne Arab ke auzan or paymano ke mutabik irshad firmaya hai Mathalan sa'amud, uqiyah, dirham, dinar, mithqal, wa Di dalam syariat Islam Banyak hukum-hukum syara' yang berkait dengan sukatan dan timbangan. Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam menjelaskan sukatan dan timbangan, baginda menggunakan sukatan dan timbangan yang dipakai oleh orang Arab seperti perkataan sa, mud, uqiyah, dirham, dinar, misqal dan lain-lain. Bilad Hin wa Pakistan me Dusri tarah ke awzan Or Paimane raij hain Usli un ahkam ke adai Ke liye zaruri hai ke shari awzan Or paymano ke mqdar Mqdar uh, Mqdar hin wa Pakistan Ke murawwajah Awzan or paymano se Betlai jai ha. Dia kata di negeri India dan Pakistan digunakan timbangan dan sukatan yang tertentu maka oleh kerana itu dalam menjelaskan hukum sangat penting untuk dijelaskan uh, apakah uh, kadar uh, timbangan dan sukatan syarak seperti yang digunakan oleh uh, penduduk di sini اس کے لئے زمانہ قدیم علماء مستقر رساله اور متفرق فتاوى میں مفصل اور مختصر بحثیں کی ہیں علماء کی اس, کی اس تحقیق میں اختلافات بھی پیش آئے مثلا جمهور علماء ہن کی تحقیق اور فتوہ شرعية ما حسب ذیل ہے risalah yang tersendiri dan fatwa secara terperinci ataupun secara ringkas dan di dalam perbahasan ulama tersebut terdapat berlaku sedikit perbezaan namun majoriti ulama India tahqiq mereka dan fatwa mereka nisab-nisab syara' syara' yang masyhur adalah seperti berikut seperti berikut jadi لكن حضرات مولانا عبد الحي لكناوي اور باز ذکر علماء لکھنؤ کی تحقیق اس بار میں متفاوض ہے اور تفاوض بمعمل نہیں کیونکہ چاندی کا نصاب ان کے نزدیک صرف 36 تولہ 5.5 ماشہ اور سونے کے 5 تولہ uh, 2.5 ماشہ اور نصف سا تقريبا ایک سر پانڈرا تولہ ہے جی ڈی یہ Ha. Uh, punca Kulasanya Punca uh, Mufti Taqi tulis ni uh, uh, Mufti Syafiq uh, uh, Punca Mufti uh, Syafiq tulis Majoriti ulama' India Mempunyai suatu uh, Kadar Kadar dan sukatan tertentu Yang mereka transferkan Daripada makadir syariah uh, Tetapi Poin dia Maulana Abdul Hai Laknawi Yang kita selalu sebut namanya Dan beberapa ulama' laknaw Hari ni kita tak ada orang laknaw Tak keluar hari ni Ulama' uh, Maulana Abdul Hai Laknawi Dan apa uh, Ulama' ulama' laknaw khususnya Mereka mempunyai Kiraan yang berbeza Dengan majoriti ulama' India dan kata Mufti Syafiq, perbezaan yang mereka, perbezaan yang, oh ada orang laknau. <laughs> perbezaan yang yang uh, di antara Mufti Syafiq, uh, bukan, ula, majoriti ulama' India dengan uh, Maulana Abdul Ha'il laknawi dan ulama' laknau, dia bukan ma'muli tafaudz. Dia bukan ma'muli. Dia bukan uh, perbezaan yang sedikit Ha, tetapi perbezaan yang besar ha, Perbezaan yang besar Or zahir hai ke ustafawud azim ka athar amwal se muta'alliqa Tamam ahkam syari'iya per Buhut zyada parta hai Usi bina per am musalmanu Me yeso, yesawal Muddat se dair hai ha. Oleh kerana perbezaan Antara mufti uh, Antara Mawlana Abdul Hai al dengan majoriti ulama itu perbezaan yang sangat besar, maka apa? Maka dia perbezaan ini sangat penting kerana dia menyentuh tentang harta-harta orang Islam. Maka soalan datang bertalu-talu uh, ke bahagian iftak di, di Oban untuk tanya uh, tahqiq tentang masalah ini kerana ada perbezaan yang sangat ketara antara apa ni mufti taqi uh, antara Maulana Abdul Hayy knawi dan juga majoriti ulama uh, ulama apa ulama hin uh. hmm. Maka akhir sekali Maulana Syafiq Mufti Syafiq Usmani Uh, melihat ada keperluan maka beliau menulis kitab ni auzan syariah. Okey. jadi itu saja yang saya sebenarnya. Saya nak share tentang kewujudan kitab ni. Kewujudan kitab ni. Haa. usli

dikhidmat NPI Skardia. Okay. Ha, Okey. Jadi hasilnya, beliau melihat ada keperluan yang besar untuk tahqiq masalah ini, maka beliau telah menggembleng seluruh upaya dan tenaganya untuk memastikan uh, tahqiq dalam masalah ini dan beliau mengatakan apa sahaja yang saya telah tulis, tahqiq yang saya dapat, kajian yang saya dapat, saya tulis dan saya hantar kepada gurunya iaitu Maulana Ashraf Ali Tanwi jadi, poin yang saya sebut ni, saya sebut kenapa saya bawa kitab uh, Mufti Syafiq Usmani ni adalah untuk kita uh, ambil perhatian lah. Uh, Natijah yang beliau keluarkan ini adalah berasaskan madhab Hanafi. Tetapi, uh, kita boleh belajar tentang cara beliau mentahkik uh, daripada, uh, daripada apa? Uh, daripada kitab ini. Ha. Kalau kalau kita baca kitab ni, ha. kalau kita baca kitab ini dahsyat dia punya tahqiq dia. Ha. Kalau kalau kita baca kitab ni, beliau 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 bawa nukilan-nukilan. Pertama beliau bawa tahqiq ulama India silam. Kemudian Beliau bawa tahkik uh, Atibak Hindustan Maksudnya Tabib-tabib Hindustan punya tahkik Tentang kiraan timbangan dan sukatan uh, Di sana ni Kat India Pakistan Atibak ni dia orang panggil Hakim Jadi Hakim ni dia Dia akan timbang ubat Dia akan timbang ubat satu tola, Dua tola. Jadi Bagaimana mereka punya kiraan Maka dia keluarkan dulu Atibak Hindustan punya tahkik Kemudian yang ketiga beliau bawa ahli lugat ke tahqiq. Ahli lugah punya tahqiq. Ahli lugah ni maksudnya Urdu. Ahli lugah Urdu. Kemudian barulah beliau bawa makailul Arab wa auzanuha. Makail Arab dan auzannya. Ha. Jadi sebenarnya Imam Nawawi juga mempunyai ilmu ini. Okey. Imam Nawawi juga mempunyai Ilmu ini sebab itu beliau ada kiraan dia yang beliau hatta Imam Nawawi berbeza dengan Imam Rafi dalam mentakdirkan uh, nisab uh, nisab misalnya tanaman Imam Nawawi berbeza dengan Imam Rafi i. maka begitu juga timbul lah juga perbezaan juga di sini dalam bab zakat zakat fitrah maka justru itu uh, perhatian untuk kita semua supaya kita uh, Uh, mempelajari perkara ini uh, sehingga kita sampai ke tahap tahqiq tersebut. Okey. Kita sambung. Uh, berkaitan dengan uh, adakah ada ulama Yaman uh, ada, uh, Tapi bukan menyeluruh lah. Bukan menyeluruh uh, Saya pernah dengar uh, Guru kami Syih Ali Syih Ali Al-Waqidi Misalnya beliau sebut tentang Kullatain uh, Dua kullah Dua kullah itu tahkiknya apa Misal contoh Maka beliau ada baca syair lah Dua kullah kalau Kalau kiraan orang Zabid begini Orang Hudaidah begini Orang Murawa'ah begini uh, Maka Maka tahqiq itu ada. Ha, uh, ada. Tetapi wallahu alam uh, tidaklah menyeluruh uh, yang ada yang yang masyhur yang kita ada ni uh, uh yang ditulis oleh Najmuddin Al-Kurdi itu kan. Uh, itu uh, uh, tebal lebih tebal daripada yang ditulis oleh doktor doktor Ali doktor Ali Jumaah. Hmm. Okey kita baca kitab. Hmm. Kita baca Kitab Far'un Kita sambung Far'un La Tujzi'u La Tujzi'u Qimatun hmm. La Tujzi'u Qimatun Wa La Ma'ibun ومسوس أي إلا إن جف ومبلول أي إلا إن جف وعد للصلاه حية الادخار وَالْإِقْتِيَاتِ ولا اعتبار لاقتياتهم المبلول إلا إن فقدوا غيره فيجوز أوكي فيجوز إذا بجه فرع بدون أزيد فرع wala tujzi'u qimatan ha wala tujzi'u tidak memadai tidak memadai oleh qimah ha, ha. qimah tak boleh ha. semalam kita dah baca nukilan daripada kitab Uh, Bukriyatul Mustarshidin Tentang masalah kimah Kalau masih ingat uh, Boleh share ibarat semalam Bahawasanya ada surah Yang boleh bayar kimah Iaitu apabila uh, Pada waktu yang dia nak bayar Pada malam raya tersebut uh, Tidak ada uh, kod itu tak ada Beras habis dijual Dan kalau dia nak dapatkan Kena pergi uh, sehingga Masafatul Qasri Maka pada ketika itu Barulah boleh dibayar qimah Nampak? Itu semalam kita baca ibarat dalam Bughiyah Al-Mustarjidin Maknanya surah bayar kimah dalam mazhab Al-Imam Al-Syafi'i Wala la tujzi'u qimatun Wala ma'ibun Dan tidak boleh zakat fitrah itu dibayar Yang ada aib Yang ada aib Uh, segerana syarat dia mesti keluarkan yang selamat salim yang selamat daripada aib tak boleh yang ada aib uh, kemudian wa musawwis uh, wa musawwis musawis ni maksudnya apa berulat ada sus sus ni ulat uh, dud ulat. Uh, kalau kita baca dalam syarah dia kata wa musawwis ni dia ataf kepada ma'ib maka ataf ini dipanggil ataf khas alal am. Sebab apa? Musawwis, musawwis ni berulat ni adalah salah satu contoh ma'ib. Uh, salah satu contoh yang uh, itu ma'ib Dia adalah musawis maka disebut secara asing. Ha, sedangkan dia dah termasuk dah. Maka ini dalam balarah dipanggil atful khas ala al'am. Wa mablul tak boleh juga keluarkan zakat fitrah yang basah. Tak boleh wa mablul. Ay illa in jaffa. Hmm. illa in jaffa. Ah ha, kecualilah kalau yang basah itu dah kering maka barulah boleh fa in jaffa wa li salahiyat al idikhar wal iqtiad apa badah dalam iana sebut Air ni tak perlulah. Air ni tak perlu. Air tafsiriah ni tak perlu. Kita terus je. Wa ma belulun illa injafah. Tak boleh yang basah. Jadi, kalau dia basah. Waktu dia basah, kita tak boleh keluarkan. Kena tunggu dia kering. Okay. Illa injafah. Kena tunggu dia kering. Kering tu satu syarat. Tak habis lagi tu. Syarat yang kedua. Lepas dia kering. Wa ada kembali dia. Lissalahiyah ha. Lepas dia kering ni Dia kembali Mempunyai salahiyah ha. Elok Salahiyah tu maksudnya elok ha. Boleh Untuk disimpan Dan dijadikan sebagai makanan ha. Dijadikan sebagai kod Maksudnya Kalaulah contohnya kan Beras tu basah Bila dia kering Dia dah tak boleh simpan Sebab dia dah rosak bila dah kena air dia dah tak boleh simpan. Ha, maka walaupun dia dah kering, walaupun dia dah kering tak boleh untuk apa? Hmm. Tak boleh dia uh, keluarkan. Faham tak? Maksudnya uh, yang basah semasa basah memang tak boleh keluarkan. Bila dia dah kering, bukan kita kata otomatik bila dah kering boleh tak. Dia ada syarat lagi. Hendaklah lepas dia kering itu dia masih bersifat mudakhar Boleh disimpan. Dan dia mesti bersifat muqtad. Boleh dijadikan sebagai qud. Ha. Jadi kalau dia basah, lepas dia basah dia dah rosak. Dia dah tak boleh jadi simpan lama. Maka walaupun dia dah kering, maka tak boleh. Ataupun bila dah kering dia rosak dah tak boleh jadi qud ha, Maka jelaslah Tak boleh digunakan untuk bayar Bayar zakat fitrah ha. uh, Kalau kita lihat kepada zakat tanaman Zakat tanaman kan Zakat tanaman sebenarnya Sama macam zakat fitrah Dia punya syarat dia Benda tu syarat dia benda ha, kalau kita baca dalam zakat tanaman Yang wajib dibayar zakat ni Zakat tanaman ni ialah qutan muddakharan Dia adalah qut qut cara dia mesti qut ha. Qutun ikhtiyari dia kata. Qut yang mana ikhtiyari? Apa maksud qut ikhtiyari? Qut yang orang makan bukan waktu darurat. Waktu biasa. Ha kalau zaman Jepun orang Melayu makan ubi kayu tiap-tiap hari maka tak wajib zakat ubi kayu. Sebab apa? Dia bukan... Dia memang Qud, tapi dia bukan Qud ikhtiari. Dia Qud daruri, misalnya. Ha, Okey? Jadi, sebenarnya dalam zakat tanaman, syarat dia Qud. Dan syaratnya muddakhar. Jadi, kalau ada tempat-tempat yang mereka ada Qud, tapi Qud tersebut jenis bukan muddakhar, jenis bukan boleh dikeringkan dan boleh disimpan, maka tidak wajib zakat tanaman padanya. Ha, jadi... Uh, kita belajar kat sini. Kita boleh alihkan... Pema uh, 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 bicara kita pada bab zak zuruk. Sebenarnya dalam bab ini... Sama. Okay? Wa la'tibara liqtiyatihim al mablul illa infaqadu ghayrahu tidak diambil kira. Kalau mereka ini menjadikan yang basah tu sebagai kut. Maksudnya memang orang sana dia beli yang basah. Tak ada intibah. Tetap tak boleh keluar yang mabelul. Kena keluar yang kering. Faham tak maksud? Wala wala tibara liqtiyatihim al mabelul. Ha, maksudnya apa? Walaupun kalau ditakdirkan orang sana tu dia memang Menjadikan yang mabelul tu Dia orang tak kisah kalau basah Tetap kalau nak keluarkan kena yang kering Faham? Itu maksud Wa la'tibara liqtiyatihim al-mabelul Illa Illa In faqada Illa in faqadu Illa in faqadu ghairahu Okey. Kecuali lah. Ha, kecuali lah. Kalau sekiranya mereka tidak menemui selain daripadanya. Selain daripadanya. Okey. Sekarang ni. Perkataan selain daripadanya. Selain daripadanya. Nya, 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 nya. Uh, nya apa? Kalau kita nak kembalikan nya tu. Kalau kita nak kembalikan eh uh, kita nak kembalikan kepada yang dekat. Ah. Uh, uh, maksudnya dia kata paling dekat ialah mablul lah, mablul. Ah uh, kecuali lah kalau mereka tu yang ada ni yang mablul je. Ah uh. Kalau yang ada yang mabelul sahaja maka bas boleh dikeluarkan daripadanya. Jadi hu ni ada tu ibarat tadi tu yang Abu Nuaim tu share tu ha, mereka bahaskan tentang masalah apa kalau qut tak ada ha, tu ibarat yang di share tu qala ali shubra malisi tu ha, al aqrab al thalith al aqrab al thalith maksudnya kalau yang kalau uh, illa in faqadu ghairahu kalau ikut ibarat ni ha, ila infaqadu ghairahu ni kal, kecuali kalau mereka tidak menemui selainnya zahirnya selainnya ni aa, selainnya mazukira minal apa minal mablul wal musawis wal maib ah zahirnya dia kembali kepada situ okey dia kembali kepada situ jadi ghairahu ni zahirnya dia kembali kepada apa kecuali lah Kalaulah mereka tidak menemui. Maksudnya yang ada ni. Kut yang ada dekat mereka ni adalah kut yang ghairu mujizik. Macam contohnya yang ada semua ma'ib. Semua. Semua yang ma'ib. Jadi macam mana dia nak bayar yang salim. Sebab yang ada kat tangan ni semuanya ma'ib. Aa, kalau berdasarkan matan Fatul Mu'in. Kalaulah mereka tidak mendapati melaik, selain daripadanya maksudnya mazkirah midal mablul wal musawis wal mai itu kita zahirnya itu dhamir itu kita kembalikan kepada yang disebutkan tadi uh. boleh tak marja dhamir tu Okey. Bas. Jadi, illa إِنْ فَقَدُوا Kalau mereka tak ada yang lain, aa, maka, fayajuzu Maka, barulah boleh keluar. Maksudnya, yang ada semua yang aib. Maka, pada waktu itu, bolehlah keluar yang ada aib. Yang ada semua musawwis. Maka, barulah boleh keluar yang musawwis. Faham tak? Aa, kalau baca dalam Uh, dalam ni wa kataba mim uh, uh, ibnu qasim sebut qawluhu ikhrajus salim law fuqida salim min ad-dunya falyukhraju min mawjud aw yuntazar wujudu salim aw yukhriju al-qima fi nazar wa qarib wa qala ali shubra malisi tawaqqafa fi shaykhuna wa qala al-aqrab ath-thalith al uh, jadi ini sebenarnya ini yang ibarat tadi tu kalau tak ada, tapi dalam ibarat ni dia kata minat dunia. Kalau dalam ibarat muriah mustarsidi, dia tak syaratlah minat dunia. Memadai apa? Qud yang mana mujizik tu tak ada pada jarak kurang daripada masa Fatul Qasri. Maka kalau tak ada, aa, bas memadai dia keluar kimah. Aa, ataupun ada tapi tidak memadai. Ada yang aib maka dia keluarkanlah yang aib. Okey? Ha, ada tapi yang musawis maka dia keluarkan yang musawis yang berulat. Faya juzu. Habis. Ha. Faham tak? Setakat ni faham kan? Ha. Wa haruma ta'khiruha an yawmihi. Ai al bila 'udhrin <tinyan> ka ghaibati malin aw mustahiqin wa yajibu al-qada'u fawran li'isyanihi wa yajuzu ta'jiluha min awwali ramadan wa yusannu alla tu'akhkhara 'an salati al-'id bal yukrahu dhalika na'am yusannu ta'khiru wal intidhari nahwi qaribin aw jarin ma lam taghrib ash-shams ini yang ter haram melewatkan bayar zakat fitrah daripada siang hari raya tanpa uzur Maksudnya kita dah belajar sebelum ni Kalau zakat fitrah Tak boleh bayar lewat Sehingga dah tenggelam matahari Hari raya pertama ha. Kalau dah takbir semayang raya Hukumnya makruh Kalau dah sampai tenggelam matahari Hari raya pertama Hukumnya haram Bila tu haram Yang kata haram tangguh sampai tenggelam matahari Itu bila Bila uzrin Kalau tak ada uzur Haa kalau tak ada apa? Uzo. Ka, ka ni adalah tamsil. Kaf tamsil. Kaf ini dia nak bagi tamsil. Apakah contoh uzo? Ha, contoh uzo adalah ghaibati malin. Hmm. Contoh uzo tu mal tu tak ada. Apa lagi contoh uzo? Ka ghaibati malin au mustahiqin. Ataupun orang yang mana perlu tu tak ada lagi, nak kena tunggu dia baru nak serah pada dia. Maka pada ketika itu kita tangguhkan sehingga tenggelam matahari pun tidak berdosa. Yalah harta tak ada nak bayar macam mana? Nampak tak? Harta tak ada. Dia ada harta tapi jauh. Nak kena tunggu sampai dulu sampai dulu pada pada dia. Okay. Faham kan? Aa. Jadi, kalau harta tak ada... Harta dia ada tapi gaib. Bukan gaibah ni bukan tak ada harta. Harta dia ada tapi duduk jauh. Aa. Dia nak kena tunggu orang tu bawa harta tu... Baru dia boleh bayar zakat fitrah kat tempat yang dia berada sekarang. Aa. Maka... Dia boleh tangguhkan. Aa. Dia boleh tangguhkan sehingga harta tu ada. Barulah dia... Dia bayar. Maka di sini... Aa, di sini... Uh, dalam i'ana sebut kagaibati malin uh, tambihun zahiru qawlihim huna kagaibati malin anna gaibatahu mutlaqan la tamna'u wujubaha kalau kita tengok pada ibarat ni seolah-olahnya kalau harta dia ada maka dia tetap wajib bayar zakat fitrah cuma bezanya dia boleh tangguh lewat sikit uh, tak ada beza harta dia ada jauh ke melebihi masafatul qasri ke ataupun tidak sampai masafatul qasri wa fihi nadharun ini ni dalam ibarat tuhfah pandangan ini ada nazar ka iftai ba'dihim annaha tamna'uhu mutlaqan seperti mana ada ulama kata kalau harta itu gaib bas dia tak wajib bayar zakat fitrah mutlaqan pendapat ini pun ada nazar sama macam pendapat yang kata kalau harta tu ada tapi dia gaib Maka wajib zakat fitrah mutlakan Dua-dua ini di sisi Ibni Hajar Ada nazar Sebab apa? Akhzan mima fil majmu Anna zakat al-fitri Iza ajaza anha waktal wujub La tasbutu fi zimmah Walladhi yattaji fi thalika tafsilun Yajtami'u bihi atarafu kalamhim Jadi di sisi Ibni Hajar dikatakan kita tak boleh kata Kalau harta tu raib kalau harta tu ada walaupun dia raib tetap wajib zakat fitrah. Sebab dalam majmuk Imam Nawawi tulis kalau waktu wujud harta dia tak ada harta maka zakat fitrah tidak sabit dalam tanggungjawab dia. Maksudnya dia kira tak ada hutang. Maka Ibni Hajar Al Haitami lebih mentarjihkan kita jamakkan. apa kita jamakkan? Annal ghaibata in kana liduni marhalataini lazimanhu. Kalaulah harta itu berada di lokasi yang kurang daripada dua merhala, maka dia wajib bayar zakat fitrah. Kerana pada ketika itu, harta itu dikira hadir. Lakin la yalzamuhul iqtirat. Tetapi dia tak wajib pinjam. Ballahu ta'khiru ila huduril mal. Dia boleh tangguhkan sampai harta itu datang. Wa ala hadha yuhmalu qawlihim ka ghaibati mal. Ha, nampak tak? Kalau kita baca dalam matan Fatul Mu'in, nampak macam mutlak kan? Tapi Imam Ibn Hajar dia tafsirkan ha, bukan asalkan harta tu raib tetap tak. Kita tengok harta tu lokasi dia berapa jauh daripada tempat letak orang tu. Kalau dua marhalah maka tak wajib. Kalau kurang daripada itu wajib. Au limarhalatain ataupun harta itu berada jauh dua marhalah. Fa in kulna bima rajja'u jam'ul mutaakhirun annahu yamna'u akhdhaz لِأَنَّهُ li'annahu ghani kana kal qism al awal aw bima alayhi shaykhan annahu kal ma'dum fa ya'khudha lam talzamhu al fitrah li anna waqt wujubiha faqir mu'dam wa la nadhra li ala al iftira li mashaqqati kama sarbi okey dia kata kalau harta dia tu jauh dua marhalah ada macam orang ni lah orang terputus bekalan ha, dia ni kaya sebenarnya dia terdampar kat mana ni harta dia tak ada kat tangan sekarang dalam bab asnaf nanti... Kita akan belajar... Ada khilaf... Di sisi Imam uh, Nawawi dan juga Imam Rafi'i... Orang yang harta dia... Dia ni ada harta... Dia ni orang kaya... Tapi... Harta dia ini letak jauh... Daripada tempat yang dia ada sekarang... Jauhnya lebih daripada dua merhalah... Maka dia ni boleh ambil zakat... Ha, tapi kalau... Harta duduk jauh kat Malaysia... Tapi boleh cucuk bank... Itu kira mampulah... Kan? Ha, jadi... Uh, dia ada khilaf tu. Uh, dia ada khilaf orang yang terputus bekalan, harta dia ada kat jauh, dia ini kira ad, ada harta ke kira tak ada harta. Dia kira fakir ke kira tak fakir. Di sisi Syekhain, Imam Nawawi dan Imam Rafi, orang ini dikira uh, fakir. Dia boleh ambil zakat. Uh, kalaulah kita pakai pendapat Imam An-Nawawi dan Imam Rafi ini, maka dalam masalah zakat fitrah pun dia dikira tidak ada harta maka tidaklah wajib zakat fitrah atas dirinya. Okey. Ha, ini saya rasa uh, ada masalah lain ni. Ah uh, komen pun tak keluar ni. Tak apa. Kita nanti tengoklah rakaman. Wajibul qada'u fauran li isyadihi. wajib satu orang yang tinggalkan zakat fitrah dia kena qada'. Uh, segera kalau dia tangguhkan tanpa uzur dia kena qada segera li <lipun> isyanihi. Uh, ini kaedah yang selalu diulang-ulang. Kalau ibadat tu kita tinggalkan tanpa uzur, qada dia kena segera wajib. Kalau dengan uzur uh, kalau dengan uzur tak wajib segera. Ah uh, okey. Wayajuzu <lipun> ta'jiluha min <tuh> awal Ramadan wajib mengawalkan bayar zakat fitrah oh, harus mengawalkan bayar zakat fitrah daripada awal Ramadan daripada awal Ramadan wa yusannu alla tuakhara an salatil dan disunatkan zakat fitrah itu jangan dilewakan daripada sembahyang raya ha. daripada sembahyang raya bal yukrahu zalika ay ta'khiruha an salatil lil eid Okay, faham. Ini uh, kita perasan tak orang Bangla kan dekat tempat kita dia bayar zakat fitrah bila? Dia bayar zakat fitrah pagi kan? Dibayar zakat fitrah lepas subuh Tahu sebab apa? Sebab mazhab Hanafi Zakat fitrah ni dia mula lepas subuh Haa kewajipan dia Dia bukan macam kita Ketika apa? Tenggelamnya matahari kan? Mazhab Hanafi Zakat fitrah bayar bulan Ramadan tak sah Mazhab Hanafi Ha, itu rahsia dia Orang-orang Bangladesh ni Dia bayar pagi Dia tak boleh bayar awal dia tak, dia tak boleh bayar awal Sebab tak sah Uh, dalam mazhab kita pula, bayar bayar lepas subuh ni afdal. Ha? Bayar lepas subuh ni afdal. Uh, lepas subuh tapi sebelum semayang raya. Sebelum takbir imam. Ataupun kalau dia tak semayang ikut imam, takbir semayang dia. Ha. Uh, saya biasa buat lah. Uh, kita cuba juga. Nak nak dapat ni, yang afdal ni lepas semayang subuh. Sekali pernah berlaku uh, Amil tak ada Gelabah nak cari fukarak uh, Nak cari fukara kita tinggal kat syahalam uh, Nak cari fukara tak ada jumpa Ada pernah juga tertangguh sampai lepas raya Jadi yang saya amalkan Yang saya amalkan Zakat fitrah tu Saya bayar lepas subuh Tapi saya kalau balik kampung kan Kita ada adik ipar Kita ada Adik ipar Ha, yang apa yang yang kira asnaf kita bagi ke adik ipa aja ha, kita bagi dekat adik adik ipa ha, jadi kalau tanya yang mana afdal saya bagi saya lah afdalnya kita terus bagi pada asnaf ha, tapi nanti amil marah pula kita, ni yang dengar ni pun ada amil amil juga ha, itulah realitinya ha, tapi kebanyakan orang bayar pada amil jadi kalau ada sedikit orang nak bayar pada asnaf tu Biarkan je lah ha, Tak payahlah dia sebut dalam khutbah kan Okay hmm. Sebab apa bagi saya Bayar kepada asnaf terus ni Lebih afdal Sebab dia uh, Dia apa Dia meng, mengaplikasikan Objektif Dia me, me, merealisasikan ha. Dia merealisasikan objektif Zakat fitrah untuk guna hari raya Betul tak ha. Zakat fitrah untuk guna hari raya ha. Secara pasti amil semua tahulah ha. Zakat fitrah yang dia kumpulkan tu Dia bank in bila Bukan lepas raya ke bank in Tengah-tengah ha. puasa pun ada Lepas raya pun ada Kumpul dulu kan ha. Jadi macam mana nak direalisasikan Bagi dekat fakir miskin Untuk guna hari raya Memang tak bagilah jawapannya Okey, dia bagi mungkin tahun depan kot ha, Bulan puasa tahun depan Okey ha, Jadi uh, Kalau saya, saya bagi terus kepada Asnaf ha, Jadi kalau nak suruh saya Agihkan pun boleh lah ha, Tahun lepas saya ada buat iklan lah Siapa-siapa ha, yang tak dah, dah tak sempat sangat ha, Maka dia boleh lah Suruh kita agihkan Jadi kita duduk kampung tu ada orang miskin Kita bagi pada pada asnaf. Okey, disunatkan jangan lewat aa, selepas semayang sembahyang raya bal yukra makruh. Ah makruh. Sebab ada khilaf. Sebab ada khilaf. Aa, dalam mazhab Hanafi lepas sembahyang raya tak boleh. Jadi aa, dia dia dalam i'anah bagus jadi ada kaedah. Sesuatu yang ada khilaf ha. Sesuatu Yang ada khilaf yang kawi ha. Khilaf yang kawi maksudnya Kalau buat tu ada yang kata haram Maka kita kata makruh ha. Itu kaedah dia Bal yukrahu jadi hukum makruh tu ambil daripada kaedah apa? Hukum makruh tu ambil daripada kaedah apa? Ha, hukum makruh tu ambil daripada kaedah lil khilafil qawi fil hurmati hina. Sebab ada mazhab kata lepas mayang raya ni haram. Ha, jadi oleh kerana khilaf tu qawi, khilaf dalam buat tu maka ha, maka kalau kita buat ha, kalau kita buat uh, hukumnya adalah apa? makro Faham tak? Hukumnya adalah makro Dia kaedah dia dalam Dalam yang anak kata Kalau ada sesuatu Ada khilaf dia tu wajib Maka makro kita tinggalkan Kalau ada khilaf dia tu haram Makro kita buat Itu kaedah yang dilakukan Okey, nanti kita jawab. Kita jawab. Kita habiskan sikit. Uh, Yusannu ta'khiruah. Tapi ada juga surah yang mana disunatkan tunggu. Untuk menunggu contohnya orang terdekat ataupun jiran tetangga. Malam ta'rubi syamsu. Selagi mana matahari belum tenggelam. Ha, uh. Dia kalau nak tunggu orang yang oh, oh, uh, Sebab kita nak bayar zakat kepada yang afdal Korang kerabat jiran, tetangga Kita boleh tunggu Walaupun lepas mayat raya Tapi jangan tunggu sampai Tenggelam matahari Halas Biasa saya buat gini uh, Abdul Abu Nuaim. Biasa saya buat gini. Macam mana? Malam raya saya pergi ke rumah Asnaf dan beli beras. Dia lepas tu beras itu juga saya bayar zakat fitrah. Kita beli beras. kemudian beras yang kita beli daripada dia kita kembalikan Bayar zakat fitrah Boleh? Tak ada masalah Kalau dia memang asnaf lah Boleh Kita beli Jadi maknanya dia ada duit lah Dia ada duit dan dia ada beras Macam mana ada orang marah bagi dia asnaf ni Dengan alasan tak dapat beri hak kepada semua asnaf setempat ha, Saya dah sebut tadi ha, Kalau tengok dalam yang anah ni Dia kata kalau satu orang tu dia bayar lewat dekat nak tenggelam matahari dia pun berdosa. Sebab apa dia kata? Tengok dalam yang anak tu. Sulaiman boleh share. Dia kata kalau dia bayar lewat sangat sampai qaribil ghurub fal qiyas annahu ya'dhamu bidzalika. Di lam yahsul al-ighna' an al-talaf dzalika al-yawm. Kalau orang tu dia tangguhkan bayar sampai dekat tenggelam maka dia berdosa. Uh... Sebab apa? Dia bagi dekat fakir tu dah dah dekat tenggelam matahari. Maksudnya nak guna waktu siang raya tu dengan malam. Okey? Uh, itu dia punya dia punya wajah dia. Ah uh, ya lah bagi malam okey juga. Malam tu boleh Hmm. Beras yang sama terjadi uh, Jual beli berkali-kali Yalah Kita dia ada beras Kilo Tiga uh, kilo kita beli Bagi duit kat dia Dan ambil beras uh. Kemudian beras tu kita bagi Kat dia zakat fitrah Ha, satu Kemudian kita beli lagi ha, Ini orang yang nak Ihtiak lah, dia nak amalkan juga Bayar Bayar beras ha, Tak ada masalah Boleh lah, benda macam tu segi technical fake-nya Sah lah ha, Sebab, walaupun nampak ain sama kan Tetapi dia punya jihah Berbeza-beza Faham tak? Okay, beras yang pertama yang Akad yang pertama kita beli Kemudian kita jual Kita beli pada dia Kemudian kita bagi Kepada dia balik Kita bagi zakat tersebut Pada dia Kemudian kita beli balik Cuma dia jadi makro Kan dia ada hukum makro Kita beli benda yang kita bayar zakat Itu kan ada masalah Kita beli benda yang kita bayar zakat kan makro hmm. Apa lagi soalan? Mana afdal kita bayar zakat fitrah tempat kita bekerja atau di kampung? Kebiasaannya saya malam di bulan Ramadan dah ada kat kampung. Oh, Raf Muhammad. Kalau tanya afdal memang afdalnya bayar dekat kampung. Abu Hafs Al-Kitabi. Bagi adik sendiri boleh ke ustaz? Macam mana nak kenal asnaf fakir? Boleh bagi kepada adik sendiri boleh. Kita tak boleh bagi zakat satu kepada as, bukan asnaf, yang kedua kepada orang yang wajib kita tanggung. Jadi kita kalau ada tanggung adik kita pun Tanggung itu tak wajib Ihsan Maka kita boleh bagi ke adik ha, Tapi ayah tak boleh bagi ke anak yang dia tanggung Tak boleh Tak boleh bagi zakat kepada orang yang kita wajib tanggung ha, Jadi macam mana nak kenal asnaf fakir ha, Yang tu kita kena baca pas asnaf lah Bagi zakat pada pas Apakah benchmark yang digunakan untuk melayakkan pas sebagai amil Yang masuk dalam asnaf soalan dia kalau bagi kepada parti PAS tu dia guna untuk apa soalan dia dia guna untuk apa adakah cara beli beras daripada dia lebih afdal atau duit lebih baik cara beli beras daripada dia lebih afdal dia kalau masalah lebih afdal mestilah afdalnya bayar beras kalau tanya afdal kan Afdal min, min haisul madhab syafi'i lah uh, Tapi sekarang ni orang duk pilih duit ni Sebab duit ni uh, Duit ini Dia hmm, Dia boleh guna Dia boleh guna banyak manfaatnya Nanti kita akan share Kata-kata uh, uh, Syekh Abdul Wahab Syarani Haa uh tangguhkan beri hingga tenggelam matahari menyebabkan berdosa lafaz niat semasa untuk bayar zakat fitrah perlu ke menyebut mengikut akan mazhab hanafi seperti kata inilah zakat fitrah yang wajib atasku pada tahun ini sebanyak tujuh mengikut mazhab hanafi tak wajib tak perlu hmm, tak perlu kita ikut uh, ulil amri tasarufkan harta syubhah beli beras bagi pada pada orang miskin. Dia bagusnya harta syubhat tu kita terus bagi harta tu je, terus duit tu kita bagi pada orang miskin, tak payah beli beras. Itu sebenarnya lagi afdal bagi beras kadang uh, membazir. Kalau masalah harta syubhat, boleh kan? Uh. Uh, dia untuk amil tu, dia bukan komisen tu. Itu bukan komisen. Itu memang zakat. Amil zakat kan asnaf. Wal amilin alaiha. Dia amil atas nama hisah zakat. Dia amil sebagai hisah zakat. Ustaz ada share uh, perkataan Ibn Qasim yang dia memberi uh, taujih bahawasanya bayar malam itu afdal. Sebab supaya orang fakir dah boleh guna untuk esok. Wajib bayar zakat fitrah di mana kita berada ketika selepas tenggelam matahari. Semalam dah bahaskan. Amil wajib dilantik oleh pemerintah atau tidak? Uh, amil wajib dilantik oleh pemerintah. Uh, kalau dia amil sendiri, dia tak boleh ambil zakat tu. Dia yang dilantik pun panggil amil. Ayah bagi zakat pada anak perempuannya yang dah berkahwin yang fakir. Masalah bagi ke anak perempuan ni. Soalannya anak perempuan dia tu dah kahwin ke belum? Kalau dah kahwin suami dia tanggung ke dia ataupun tidak? Ha, kalau suami dia tak tanggung. Barulah ayah boleh bagi. Fahimi Zabidi. Adakah kita perlu bagi tahu penerima bahawa ini zakat saya tak wajib azizul hakim tak wajib bagi tahu yang ini zakat saya tetapi bagusnya bagi tahu takut orang yang kita sangka asnaf bukan asnaf itu hikmah dia dia dalam zakat fitrah sebenarnya akad lafaz tu semua tak wajib bukan zakat fitrah je semua zakat niat dia dalam hati memadai uh, Maulana mul Razis kalau dekat KL, tak silap saya, dia bahagi 12. Bukan 8. Sekarang 12. Adakah wajib pusat zakat menghabiskan duit zakat fitrah semuanya di akhir semasa Hari Raya? Sebab pusat zakat ikut tabis fakir miskin mereka dan anggap berapa yang mereka boleh terima tahun itu. Yelah, ikut kaedahnya, zakat fitrah. Dia uh, Dia, zakat fitrah ni, asnaf dia... Sama macam asnaf zakat mal Sama Dia tak semisinya fakir miskin Dia tak semisinya fakir Fakir miskin Jadi bagi pihak kita Kalau kita dah bagi kepada wakil pemerintah Dia ada kaedah dia Kalau kita dah Dia satu kita bagi direct kepada asnaf Satu kita bagi kepada pemerintah Ulama kata Kalau Dan nanti ada ibarat dia Kalau kita bayar kepada pemerintah Kita dah dikira bayar Walaupun pemerintah tu masih masih orang tengah kan Tapi kita dah dikira bayar Bukan bila pemerintah bagi dekat Dekat asnaf baru kita dikira telah bayar Tak Kalau bagi dekat pemerintah Pemerintah Ataupun wakilnya Kita dikira sudah bayar Tapi kalau kita bagi kat wakil kita Kita ada wakil Kita bagi lah Saya wakil yang kamu bayar zakat Selagi dia tak bagi kat asnaf Kita dikira belum bayar zakat Kena bezakan ada orang kata berlaku talfiq itu bayar zakat fitrah dengan duit ikut mazhab Hanafi tapi sok ikut ukuran syafi'i. Maaf. Ha, boleh ustaz jelaskan. Dia dekat Malaysia ni dia orang tak sebut ikut mazhab Hanafi, mazhab uh, Maliki. mazhab Maliki. Hmm? Kalau bayar awal Ramadan, dia habis waktu Ramadan. Dia digunakan untuk raya. Hmm. Kan kita dah sebut Abdullah SJ. Dia zakat fitrah ni, definisi fakir dia uh, lebih rendah daripada fakir yang uh, di, di, definisi kaya dia lebih rendah daripada kaya dalam bab terima zakat. Jadi boleh berlaku orang itu dia wajib bayar zakat fitrah tapi dalam masa yang sama dia adalah fakir yang boleh menerima zakat. Abdullah SJ dia tidak berlaku taarud. Boleh berkumpul antara bayar zakat fitrah dan terima zakat boleh. Dia masalah yang pas tu ah uh, ialah segi kan pemerintah dah keluarkan undang-undang Uh, segi untuk collect tu Dia boleh collect lah Tapi dia tak boleh ambil Atas, atas nama amil Pihak Madrasah Mahat Pusat Pengajian uh, Islam Adakah termasuk dalam asnaf uh, Dia sebenarnya kita belum masuk Perbahasan asnaf uh, Tapi ringkasnya Ahmad Rai Ismail asnaf ni dia kalau mazhab Syafi'i lah dia mesti orang. Ha, dia dia masalah zakat segi dalam kitab dengan praktikal ni memang lain. Ha, ada setengah perkara kita tak kisah lah sebab ada mazhab yang meng mengharuskannya. Ha, tapi ada sesetengah uh, fatwa zakat kat Malaysia ni sampai tak ada satu mazhab pun yang qail. Ha, yang tu yang kita kita iktiraklah. Kalau ada mana-mana fatwa zakat dekat Malaysia Walaupun dia tak ikut mazhab syafi'i Benda tu tak ada masalah lah ha. Tapi kalau sampai tak ada mana-mana uh, mazhab yang qail Yang itu kita bantah Contoh kan Contoh asnaf riqab Asnaf wafil riqab Masyur kan masalah yang LGBT Yang dimasyurkan tu Yang pernah bangkit viral dulu Saya dah cek masalah ni Orang yang uh, Selongga Dr. Yusuf Al-Kardawi pun tak kail dengan Tafsiran Rikab yang diluaskan oleh uh, Sesengah negeri kat Malaysia uh, Negeri Sembilan pun ada, Selangor pun ada uh, Jadi yang tu kita bantah tak boleh sebab Tak ada Ahmad Naufal uh, Sekarang ni, hari ni Masalah nikah online Saya Dah pernah tanya masalah ni kepada Syekh Toha Beliau jawab tak sah dan saya dah cek dalam Mujammak Fiqh Islami Persidangan Fekah uh, Sedunia uh, Mereka pun jawab tak sah uh, Kerana Walaupun dalam bab ha, uh, Ibramul Aqdi Bil Ittisalatil Hadithah Ulama kata sah Maknanya kita buat akad menggunakan alat-alat moden ni, alat-alat komunikasi moden. Tapi ulama kata itu hanya dalam bab jual beli, tapi dalam nikah tak boleh. Sebab nikah dia ada satu syarat tambahan iaitu saksi. Jadi saksi, dia kena lihat orang. Kalau lihat skrin, dia tidak dikira lihat orang tu. Kalau dia dengar suara, itu bukan suara orang tu. Aa, jadi siapa yang keluarkan fatwa dan berani untuk jalankan, dia tanggunglah. Tapi kalau tanya saya, saya cakap tak sah. Aa, kita bayar kepada wakil kerajaan. Tapi kalau dia bagi, bukan kepada mustahikin. Ulama' mengatakan, Selepas kita dah bagi kepada imam, walaupun imam tu jair, imam tu jair, kita dah dikira bayar. Kita tak perlu nak bayar semula kalau dia telah bayar bukan pada mustahikin. Orang yang wajib bakal za bayar zakat fitrah dan dia adalah asnaf, dia boleh bayar kepada diri sendiri. Mana boleh? Mana boleh bayar diri sendiri? Hmm. Ya, ya boleh, boleh berlaku. Dia terima zakat fitrah dan dia bayar. Ulama kata, kalau dia menjadi kaya dengan sebab zakat fitrah, dia sebenarnya tak ada duit langsung untuk bayar zakat fitrah. Orang bayar zakat fitrah pada dia. Uh, dia jadi kaya dengan sebab zakat fitrah yang tu dia tak wajib bayar zakat fitrah. Adakah harta zakat boleh digunakan untuk bina masjid? Tak boleh. Ha, ini pun ini antara fatwa yang longgar lah. Ha, mereka banyak pakai yang fatwa dalam fikus zakat atau isu kardawi. Visa Ha, diluaskan tafsiran visa bilillah dengan seluas luasnya. Maka uh, kalau mazhab syafi'i memang tak boleh. Mazhab anafi pun tak boleh. Ini antara kalau kita baca dalam kitab Maqalat Al-Kawthari Ha, Syekh Zahid Al-Kawsari ada sentuh isu ni Benda tu memang kira fatwa baru lah ha, Kalau kita tengok fatwa ulama dulu Jadi orang kata ini masalah kontemporari ha, Perkataan fatwa kontemporari ni Okey dulu tak ada madrasah ke tak ada masjid ke Tapi ulama tak fatwa pun boleh buat masjid Dulu tak ada keperluan, dulu pun ada keperluan ha, Jadi Uh, di mana di Mesir pada waktu Syekh Zaid Kausari ada kat sana berlaku fatwa yang bagi beliau fatwa ini fatwa yang longgar yang tidak patuh ha, uh, maka beliau ada rat fatwa tersebut iaitu meluaskan tafsiran fi sabilillah jadi tapi dekat Malaysia mana semua negeri lah tak ada yang kecuali Uh, meluaskan Jadi Mereka yang keluarkan fatwa Dia tanggung lah Itu je lah Kalau tanya saya Saya cakap tak boleh uh, Bukan pendapat saya itu memang pendapat mazahib. Uh, pendapat saya tak ada ketibaan. Ah, uh, uh, jadi dalam masalah nikah online tak ada darurat setara mana pun. Uh, boleh sahaja ah uh, diwakalahkan. Malam kata boleh wakalah. Orang yang duduk dekat dengan wali tu Uh, pengantin wakilkan untuk terima kabul dia Bas Jadi tak ada darurat apa uh, Tak ada darurat apa Maka siapa yang keluarkan fatwa Dia yakin dengan fatwa dia Dia tanggung lah itu je lah uh, Dia tanggung Tidak ada sebarang darurat mendesak pun uh, Untuk uh, Keadaan seperti Itu Itu Ya yuhtatu fil abda' ma la yuhtatu fi ghairiha ma'lum kaedah yang ma'lum. Uh, apa lagi? Baik banyak pula. Uh, fi sabilillah mazhab Syafi'i ya. Bukan mazhab Syafi'i ya, mazhab Hanafi pun sama. Farizul ah uh, anta tanyalah. Kan Anta rapat dengan menteri agama? Antahlah tanya Minta mereka punya ketah kerja Dia masalah uh, Asnaf Fisabilillah ni uh, Masalah asnaf Fisabilillah uh, uh, Abdul Rahman dan Zawja Maklum -ma -ma masalah ni Dia asalnya Zakat fitrah ni ulama kata Kena bagi kepada 20, 21 asnaf Maksudnya 8 kali eh, 7 tujuh lah 7 kali 3 21 uh, 7 kali 3 21 uh, Kita boleh baca dalam i'anah pun ada uh, Dalam uh, takrirat pun ada Antara uh, Ini perkataan Ibnu Ujail ada beberapa masail dalam zakat fitrah eh, dalam zakat yang mana difatwakan bukan yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Antaranya boleh pindah zakat. Antaranya zakat boleh dibayar kepada satu orang. Kalau dalam i'anah kalau tak dia kata kalaulah Imam Syafi'i hidup pun akan memfatwakan zakat fitrah boleh bagi kepada satu orang. Ha. Dia sebenarnya nikah online memang tak ada keperluan langsung yang mendesak. Ha. Benda boleh adjust. Ha. Benda boleh adjust. Ha. Boleh je uh, antara kelonggaran diberikan keluarkan surat untuk pergerakan, untuk nikah ha, contohnya. Tak ada masalah. Jadi tentang tiga masail yang difatwakan bukan atas mazhab Syafi'i boleh rujuk. Ini nukilan daripada Ibnu Ujail dalam Tahqirat pun ada sebut. Hmm. Saya nak share ni kitab ni. Aa, kitab ni memang tak ada cetak. Aa, tapi kitab ni menarik. Tajuk dia, Muniyatul Faqihin Nahum. Muniyatul Faqihin Nahum Kitab ini dia mengumpulkan Masail dan dobet-dobet Fekah Madhab Syafi'i Ini saya ambil daripada Syekh Haidar Jadi ulama-ulama Zabi Syekh Daud Batah Jadi uh, dobet-dobet dibuat dalam bentuk nazam Untuk mudah dihafal Memang ada kitab yang Darul Minhaj keluarkan kan Dawabit tu Tapi ini antara kitab yang mana Yang mana saya jumpalah dekat Yaman Kita pun dapat putus state Uh, jadi siapa nak boleh putus setik lah kitab ni uh, Contohnya kan uh, Dia ada Apakah dobit uh, uh, mu uh, Allama Muhammad Bakasir Telah buat nazam Tentang khilaf Mutakhirin uh, Khilaf mutakhirin pada wajib zakat fitrah Atas Madin Orang yang ada hutang Ingat tak Khilaf kan Antara Imam Ibn Hajar Dengan Imam Ramli tentang masalah orang yang ada hutang Khatib Syarbini adakah wajib bayar zakat ataupun tak nah maka imam ibni hajar dengan syekhul islam satu kelompok imam ramli mufti syarbini saya, saya bagi contoh nazam dia la tasqutul fitratu biddaini ala ra'i muhammadin khatibil fadla بوافقا فيه الجمال wa وخالف syaikhahuma dhal fadli wa'tamada wa bin hajar ma qala bihi syaikhus syuyukh zakaria fantabihi ah ha, ini contoh kan ha, khilaf tu dikumpul dalam bentuk syair la tasqutul fitratu bidaini ala tidak gugur zakat fitrah dengan sebab hutang mengikut pandangan Muhammad Khatib Sherbini muwafiqan fihi al-jamal al ramli yang muwafiq dengannya Imam Ramli wa khalafa shaykhahuma Imam Khatib Syarbini dengan Imam Ramli mukhalif dengan gurunya iaitu Imam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari wa atamada Hajar ma qala bihi Hajar i'timad apa yang Syekhul Islam telah kata ini contoh nazam Haa. Kemudian ada uh, nazam tentang ta'jil zakah. Hmm. Tentang apa? Tentang ta'jil zakah. Ustaz Ilyas, uh, kalau dah bayar zakat awal kemudian malam raya pergi ke tempat lain, kena bayar lain tak? Uh, dia ada khilaf. Uh, benda ini ada Ustaz, uh, saya pun ada tulis. Ustaz Syed Sariza pun ada tulis. Dia ada khilaf tu, ada tulis dalam Hasyiah Syarqawi. Uh, kalau pendapat yang muktamad tak boleh Tidak memadai dalam hasiah syarqawi ada bahaskan tentang ia memadai memadai tak perlu tak perlu untuk diulang semula nanti, nanti saya share yang dalam hasiah syarqawi kalau tak silap ada sebut tentang tentang masalah ini Oh dah lewat dah dah 11.40 InsyaAllah Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Memudahkan segala urusan kita Dan Memberi keberkatan Kepada apa yang Kita telah pelajari Mudah-mudahan

اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا اللهم اجعلنا من الذين ينصرون الكتاب نظرة واحدة ويحفظون ما فيه ويفهمون به ويعملون به ويبلغون به اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فردده إلينا عند حاجتنا ولا تنسنا يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Esok أدرك ke esok?